Tak sampai 2 minit dah. Agak-agak lah. Tak sampai 2 minit masa ni bukan parking. Sepatut betul saya faham bukan parking. Parking tak ada. Okey. Sepatutnya awak rawat dengar-dengar. Sorang-sorang cakap. Sorang-sorang cakap. Awak nak cakap, saya nak cakap, sorang pun tak faham. Okey, kalau macam ni. Tak, dengar dulu saya cakap. Kalau cik tak boleh parking, cik dah berpark. Dah berpark super juga blok orang. Dia nak blok lah. Habis ni, ni blok orang. Ni tak blok, sepatutnya saya claim. Kalau cik blok, maknanya saya kena blok orang baru-baru tak kena klaim. Kalau cik blok, dah tentu cik kena jaga kereta dalam tu kan, betul tak? Saya blok orang tak ke? Bila kalau blok pun 2 minit je. Ya, ni sampai 3 minit saya rasa. Bila tak sampai 3 minit, kalau cik blok pun tak ada masalah. Tak, saya bukan nak berkeras, tapi guna common sense lah. Kesian macam mana? Guna-guna akal, awak patut round dulu, awak tunggu. Tak ada 5 minit, baru awak klaim. Ini tak sampai 5 minit saya rasa lah. Common sense lah. Budi bicara.